How do you say, "Can I park here" in Malay? Boleh saya letak plus name of a vehicle in Malay plus di sini. For example, kereta is car. Boleh saya letak kereta di sini? Boleh saya letak kereta di sini? Or the more natural way in conversational Malay, boleh saya letak kereta dekat sini? Boleh saya letak kereta dekat sini? Or you can use the English word parking instead of letak. Boleh saya parking kereta dekat sini? Boleh saya parking kereta dekat sini? Yes, in reality, conversational Malay, in Malaysia particularly, do mix a lot of English words. Boleh, can, saya, I, letak, to put, kereta, car, di sini, or dekat sini, or kat sini, here. Dun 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 dun.